Okay, good morning, class. Okay, so before we start, please turn to your textbook page 46. Please turn to your textbook page 46. Are you ready? Okay, so let's start. So, cultural awareness. So, we're going to learn something about other countries today. A country named South Africa. South Africa, remember I think I've told you before, Africa is a continent. Africa itu satu benua, dia bukan negara. And inside that continent there are many other countries. Ada negeri-negeri negeri pula. Ada negara-negara lain. So one of the countries in the African continent is South Africa. Okay, South Africa. So safaris. Do you know what safaris? Nampak, can you see this picture safaris? Safaris is that you are in a car. Kadang-kadang dia terlindung. Sometimes you are actually protected. There are glasses. Sometimes there are no glasses at all. Okay, people will like sit in a car or in a vehicle, whatever kind of car lah, apa-apa jenis kenderaan lah. Or this is actually not car. This actually usually is jeep. Okay, and then you sit there and then the person the driver will drive you around and then semua tempat ni kan, okay, to see all the wild animals, okay, to look at all the wild animals, and you just sit in the car. Okay, semua all of these are usually the forest reserve, maksudnya hutan simpanan, or the wildlife lah, the in the forest. Okay, so this is actually called safari trip. Do we have let's see if we have more pictures. Like this lah. Okay, you sit inside the car and then you see if you're visiting places. This one this is super interesting. You see, even though there are like, this is tigers, right? I'm always very confused, class. Tigers or lions? I'm always very confused. Okay, very funny, right? And then, okay, so these are examples of safari trips. Okay, so let's continue. Okay, so this place is called Tula Tula. I hope I'm pronouncing it right. Okay, I didn't check up, but should be lah. If you follow Malaysian pronunciation, is Tula Tula. Okay, Tula Tula Wildlife Reserve. Okay, apa maksud wildlife? Wildlife ialah binatang-binatang liar. It doesn't have to be just binatang-binatang liar. Let's just look at the meaning more specifically. Wildlife is a large destructive fire that's not this. Wildfire pula. Tu lah cakap kenapa ada punya fire. Okay, wildlife. Wild animals, correct lah. Wild animals maksudnya haiwan-haiwan liar. Reserve maksudnya hutan simpanan. Jadi orang mau pergi safari trip ni kan, tempat tu ialah hutan simpanan ataupun tempat yang dipelihara, tak boleh, orang tak boleh they cannot hunt, orang tak boleh pergi memburu, and it's a wildlife reserve, tempat-tempat haiwan liar, tempat tu lah, tempat-tempat haiwan liar berkeliaran. Okay, so let's look about Tula. Tula Tula is a private ialah swasta. Maksudnya dia dibangunkan oleh syarikat swasta. Okay, maksudnya orang yang menjaga tempat itu, biarpun dia hutan simpanan, tapi orang yang membawa orang pergi melawat tempat tu ialah syarikat-syarikat pelancongan yang swasta. Okay, it's a private wildlife reserve. Dia tidak dijaga oleh kerajaan, dia dijaga oleh syarikat yang swasta. Okay, and hotel. Okay, hotel dia pun maksudnya dia lebih kepada, dia tidak dijaga oleh kerajaan lah. Okay, syarikat swasta. Tula Tula means peace, bermaksud peace. Peace maksudnya damai. Damai sejahtera in Zulu. Okay, so the language that people in Tula Tula use is Zulu. Zulu is the language of a famous South African tribe. Zulu ialah language ialah bahasa yang digunakan oleh siapa? South African tribe. Tribe ialah suku.
suku Bugis, suku Kacang, suku Lundaya, itu maksudnya suku. South African tribe ialah salah satu suku di South Africa yang diorang yang terkenal, mereka menggunakan bahasa ini iaitu Zulu. Okay, ini bahasa dia. Tapi tula-tula bermaksud peace, maksudnya damai sejahtera. Continue. Tula-tula is in KwaZulu-Natal province. Dia berada di province. Province tu macam negeri lah. Sebenarnya dia bukan bernegeri, tapi cikgu samakan dia dengan macam Malaysia. Kerana Malaysia tidak province. Kita tak guna konsep province, kita guna konsep negeri. Jadi tula-tula tu dah macam di negeri KwaZulu-Natal. Negara yang menggunakan konsep province ialah macam China, Philippines, okay, in South Africa. This is where the Zulu tribes comes from. Jadi orang Zulu ni dari tempat panggil KwaZulu-Natal. Okay, tula-tula di sana juga. Okay, let's continue. Wildlife ialah hidupan liar. Let me just enlarge the screen a little bit more. Okay, so the area, tempat ini, is home, adalah rumah kepada hundreds of species. Okay, beratus-ratus spesies jenis haiwan of animals, including rhinoceros. Okay, yesterday we have already learned what is rhinoceros. Leopards, okay, we didn't see leopards yesterday. Crocodiles, okay, you know, and giraffes. Okay, so I'll show you leopards. We have leopards, but it's a different kind of leopards in Malaysia. Okay, this is leopard. What do you call leopards in Malaysia? In Malay? Okay, my line is like so sucky this morning. Okay lah, class, you get the idea. This is leopard, okay? So leopard in Malaysia, there's actually a leopards in Sabah and Sarawak, as well as in West Malaysia. But never mind, the line is so sucky, so let's just continue. So you just get the idea what is a leopard, okay? So rescued animal. Ini adalah haiwan-haiwan yang di-rescued, yang diselamatkan. The word rescued means diselamatkan. Okay. So in 1999, the owner of Tula-Tula, okay, dia punya pemilik Tula-Tula, his name is Lawrence Anthony. By the way, South Africa adalah bekas tanah jajahan British. It's a ex-colonial country being colonized by British. Maksudnya dia ada pengaruh British lagi di sana. Jadi people in South Africa actually speak English, but generally people in Africa they can speak English asalkan mereka bukan dari kawasan pedalaman. Okay. Rescue a herd. Okay, I want to highlight this word herd. Herd ialah sekumpulan. Okay, dia merujuk kepada sekumpulan manusia ataupun sekumpulan haiwan pun boleh. Okay, herd sebenarnya ialah penjodoh bilangan untuk merujuk kepada sekumpulan haiwan yang besar yang tinggal bersama-sama ataupun macam yang di sini lah, macam di tempat ini derang banyak haiwan tinggal sama-sama kan. Okay, sekumpulan haiwan yang tinggal sama-sama ataupun haiwan yang dipelihara banyak-banyak kan satu kali kan. Lepas tu mereka tinggal sama-sama kan, itu pun kita panggil herd. Kamu ingat saja, herd tu maksudnya sekumpulan. Dia biasanya merujuk kepada haiwan, tapi juga boleh digunakan untuk merujuk kepada sekumpulan manusia. Kalau kamu tahu COVID, kita asyik sekarang mungkin kita tidak akan guna banyak perkataan ini sudah. Okay, kita asyik, kalau kamu ada dengar dia, kita asyik menggunakan perkataan ini, herd community pula. Herd immunity. Apa maksud immunity? Herd immunity. Immunity ialah imunisasi masyarakat. Maksudnya apabila kita mencapai 80% orang yang menyuntik vaksin, kita akan mencapai herd immunity. Maksudnya kita akan ada imunisasi yang berada dalam masyarakat dan membantu kita untuk melawan this disease. Okay, penyakit ini. Let's continue. Okay, cikgu lari lama jauh sudah. Okay, so Lawrence Anthony rescue a herd of 7 elephants. Dia menyelamat 7 elephants
and brought them, membawa mereka to his wildlife reserve, membawa mereka kepada dia punya kawasan simpanan hidupan liar. Since then, sejak daripada itu, the family has grown. Family dia merujuk kepada haiwan-haiwan jugalah, bukan dia punya keluarga manusia saja. The family has grown, telah meningkat nombor jumlahnya to 25 elephants, dari 7 to 25 elephants. Okay, the story of his experiences. Okay, cerita tentang dia punya pengalaman with the elephants dengan gajah-gajah itu is the subject of his book. Dia ada buku, ialah topik utama dalam dia punya buku. Okay, so what is the name of his book? The Elephant Whisperer. Kau tahu tak apa tu Elephant Whisperer? Kalau kamu guna perkataan whisperer, ini bermaksud orang yang membisik ke telinga kamu. Jadi biasanya maksud whisperer ini adalah orang yang dapat menenangkan sesuatu. Boleh menenangkan manusia, boleh menenangkan haiwan. Okay, kalau kita cakap baby whisperer, maksudnya orang ini dapat menenangkan baby yang asyik menangis. Kalau kita cakap animal whisperer or elephant whisperer, maksudnya orang ini dapat menenangkan haiwan tu, dan haiwan itu berasa selesa berada di sekeliling dia. That's the meaning of whisperer here, elephant whisperer. So the owners of Tula-Tula adopted, mereka adopted. Okay, very good. Apa maksud adopt? Adopt maksudnya mengambil, bukan menerima pakai ya. Dia maksud lain di sini. Adopt secara amnya bermaksud kamu mengambil anak angkat. Tapi ini ialah haiwan kan, bukan mengamalkan haiwan. Maksudnya dia mengambil haiwan itu dan menjaga dia, itu kita panggil adopt. Okay, ingat adopt bermaksud kamu mengambil seseorang anak menjadi anak angkat. Okay, tetapi di sini haiwan kan, jadi dia mengambil haiwan tu dan menjaga dia. Itu maksudnya adopted here. So, the owners of Tula-Tula adopted Tabo. Tabo ialah a baby rhino in 2009, where he was just a few days old. He now lives on the wildlife reserve. Sekarang dia tinggal di tempat itu, wildlife reserve. Okay, so next one. Accommodation. Cikgu rasa we have learned this in the previous unit, right? Accommodation ialah tempat kamu tinggal. Tempat tinggal. Okay, accommodation. Let's continue. Kalau pelancong-pelancong yang ingin melawat tempat ni, di mana mereka tinggal? Where do they stay? Guests, okay, maksudnya tetamu ataupun pelancong. Okay, di sini merujuk kepada pelancong. Guests stay in luxury tents. Tents ialah kemah. Luxury bermaksud mewah. Kemah yang mewah. Okay, with beds and showers. Ada katil, ada tempat untuk mandi. There are some outdoor showers. Ada tempat yang kamu boleh mandi di luar. If you don't mind, kalau kamu tak kisah monkeys watching you from the trees. Tak kisah, okay, itu monkeys melihat kamu dari pokok-pokok. Okay, so let's continue. Next. Lepas tempat tinggal, what do we talk about? We talk about the meals. Okay, kalau kamu pergi melawat di situ, what do you eat? Okay, meals. Apa yang makanan yang disediakan untuk kamu? A lot of guests say that the food is the best thing at Tula-Tula. Mereka mengatakan makanan adalah perkara yang terbaik di Tula-Tula. Maksudnya sedap betul lah. Okay, it means that it's so delicious. It's like freaking delicious. Okay, don't forget to try a traditional. Jangan lupa untuk mencuba traditional, ialah tradisi. What is traditional in BM? Suddenly I forget. Cikgu tak mau guna tradisional. Okay, dia tak ada yang cikgu maksudnya. Apa tradisional dalam BM? Cikgu lupa. Maksudnya yang orang dulu-dulu punya lah, bukan orang sekarang-sekarang punya. Tradisional lah, dalam BM juga maksudnya tradisional. Okay. Makanan tradisional orang Afrikan, okay, kita panggil braai. Braai itu ialah sejenis barbecue. Sejenis macam orang panggang lah. Barbecue ialah panggang kan.
Okay, and the next one, activities. Okay, activity yang kamu boleh buat. The activities that you can do over there is local guides. Okay, we have learned the word local before. Local ialah tempatan, guides ialah pemandu pelancong. Jadi pemandu pelancong tempatan who have a lot of knowledge. Mereka mempunyai banyak pengetahuan pengetahuan about the area, tentang kawasan itu. Okay, so take, mereka mengambil, bukan mengambil, mereka mengiring. Okay, sini bukan mengambil, mereka mengiring the groups of guests. Okay, kumpulan-kumpulan tetamu itu on safaris, untuk trip safari. Trip safari yang cikgu jelaskan in the beginning. What is safari, you know, right? You can also go on organized walks. Maksudnya kamu boleh jalan-jalan juga, tapi mesti sudah mengikut masa-masa, tempo-tempo masa yang telah ditetapkan. Tak boleh jalan-jalan sendiri ya kelas, kerana tempat tu bahaya, haiwan-haiwan liar. There are a lot of wildlife animals, so you have to be careful and learn about the unusual plants. Mengenali. Learn di sini ialah bukan belajar, dia lebih kepada mengenali about the unusual plants. Okay, plants ialah tumbuh-tumbuhan unusual. Unusual ialah yang lebih daripada berbeza daripada yang biasa. Maksudnya luar biasa. That only grow in South Africa, yang cuma dia cuma tumbuh di South Africa. And the last one, di mana kamu boleh visit, when to visit. Okay, bila kita boleh pergi visit. Tula-tula is open all year. Mereka dibuka sepanjang tahun. Oh, dia ada musim sejuk. Oh, in winter it is from April to August. Wow. Okay, ada musim sejuk mereka, tapi mungkin tiada yang jenis salji lah, dia cuma sejuk saja, like maybe 20 degrees Celsius, macam kundasang begitu saya mungkin lah. Okay, the temperature is usually warm. Okay, dia punya suhu is usually warm. Biasanya suam-suam panas in the day, di pagi, and cool at night, dan sejuk di malam. In summer ialah musim panas, September to March. The days are hot, hari-hari sangat panas, and the nights are warm. Malam dia ialah suam-suam panas begitu. Okay, so right now you have 5 questions at part 3, right? 5 questions at part 3, right? Okay, answer all of these on Google form. I give you the link in a while, and then I think I will add about maybe 5 more questions. Okay, is it okay with you? Okay, so that's all for today. Thank you, class.